Cikgu try share whiteboard dengan awak. Eh. Lambat sikit nak. Okey. Sekejap eh. Kak Lee lah pula cikgu. Kejap, kejap. Cikgu, cikgu baru betulkan kat sini. Sekejap. Sabar. Sabar ya. Okey. Ah, dah. Cikgu dah share dengan dengan awak whiteboard ni. Okey. Ah, semua boleh masuk? Semua boleh masuk Boleh. kan? Tak boleh. Saya Dah boleh. Cuba try lagi sekali. Okey, apa ni cikgu copy eh? Cikgu copy. Cikgu copy. Sekejap. Cikgu copy, cikgu letak dekat chat. Kau tengok dekat chat. Cikgu letak dekat chat. Okey, yang mula-mula tadi tu tak boleh. Yang mula-mula tadi tu, ni yang kedua. Yang kedua ni cuba awak tekan. Dekat chat tu, chat box tu. Boleh tak? Try tengok. Okay, saya dah tengah nak try. Ha, boleh ni. Cikgu nampak Batrisha dengan Masya dah masuk. Yang lain? Tak boleh pun. Masya dah masuk. Klik dekat link. Link yang yang paling baru sekali. Cikgu letak dekat chat box. Dah try tekan lah tapi tak boleh pun. Siapa? Siapa ni? Ni. Nah. Sasabila. Ada tiga orang ni yang boleh masuk ni. Tapi saya tak boleh. Siapa? Sasabila. Awak. Okey, cikgu bagi lagi. Cikgu paste lagi. Okey, try lagi. Tengok. Kalau yang Okay, tak boleh dah tengah try. Sini je. Siapa yang boleh? Okey, yang dah tak boleh tu cikgu tak boleh nak buat pula. Mungkin lain ke apa ke. Kan, sepatutnya boleh. Tapi sajalah, saya okey sajalah. Saya okey sajalah. Saya tengok sajalah. Saya tetap tak boleh. Okey. Okey, cikgu nak apa share. Step, step, step. Okey. Awak nampak apa dekat apa ni? Dekat skrin awak. Whiteboard. Okey, awak nampak whiteboard kan? Yang lain ni. Okey. Apa ni? Tolong tulis dekat cikgu. Okey. Cikgu nak awak, siapa yang boleh masuk lah kan? Cikgu tengok kat situ, Adriana boleh masuk. Okay. Cikgu nak awak. Okay. Nyatakan sumber tenaga yang boleh diperbaharui. Tulis dekat whiteboard awak. Apakah sumber-sumber tenaga yang boleh diperbarui?
Cepat. Apa dia? Ni Adriana boleh masuk ni. Adriana lagi siapa ni? Adriana, Patricia dengan Masha. Awak ada kat dalam ni. Awak ambil yang ni. Sticky note ni. Okay, try ambil sticky note ni. Okay, siapa yang tak boleh masuk, awak bagi tahu suara je lah. Awak jawab dengan suara awak. Buka mic. Sumber yang boleh diperbaharui ialah matahari, ombak, air, angin, biojisim. Siapa yang cakap tu? Masha. Okey, Masha. Kenapa tak tulis? Awak kan ada kat dalam ni. Tak boleh tulis. Ha? Tak boleh tulis. Awak jangan tulis dekat skrin ni. Awak tulis dekat whiteboard yang awak dapat. Alah, tak boleh tulis. Kenapa tak boleh? Boleh patutnya. Sebab cikgu dah share dengan semua. Ni nampak ni cikgu share. Okay, cikgu share lagi ni. Ni tengok ni. Anyone in this group with this link can view. Sekejap. Oh, can view je. Sekejap cikgu try. Oh, patutlah tak boleh. Sorry. Awak try lagi sekali. Sekejap cikgu siapa yang baru masuk ni? Boleh masuk tapi tak letak. Okey. Awak tengok link yang last sekali. Okey. Ni dah boleh type dah. Nyatakan sumber tenaga yang boleh diperbarui. Masha ambil dekat stiker ni. Ya boleh kot. Boleh kan Masha? Okay. Awak ambil sticker note. Yang ni. Okay. Awak ambil sticker note. Sticky note. Boleh tak Masha? Boleh? Ke tak boleh? Okey, tadi awak jawab apa Masha? Biojisim, lagi apa? Air. Angin. Ombak. Ombak, lagi apa? Yang boleh dipakai. Matahari. Okey, matahari. Ada lagi tak? Ada lagi tak? Biojisim, air, angin, ombak, matahari. Ada lagi? Yang ni yang Mama bagi tahu tadi. Okey, yang lain? Adriana boleh tulis ni. Adriana. Okey. Sekarang ni cikgu tanya berikan apa ni? Okey, nyatakan tenaga yang tidak boleh diperbaharui. Sekarang ni. Okey. Tenaga yang tidak boleh diperbarui. Nak jawab. Jawablah. Siapa nak jawab? Kalau awak boleh tulis lagi bagus. Yes, actually petroleum uranium. Okey, siapa yang jawab ni? Sesebila. Okey. Apa dia? Gas asli. Gas asli okay. Lagi. Arang batu. Petroleum dan arang batu. Okey, good. Okey, tiga ni adalah apa ni? Tenaga yang tidak boleh diperbaharui. Okey. Sebenarnya ada empat orang ni boleh tulis.
Awak tak boleh tulis lagi eh? Tak boleh tulis. Ataupun awak keluar dulu daripada whiteboard ni. Awak keluar dulu daripada whiteboard ni. Lepas tu kan awak masuk balik. Awak masuk balik link yang cikgu bagi yang baru ni. Awak keluar dulu lepas tu awak masuk balik. Bukan keluar Google Meet. Awak keluar daripada whiteboard ni. Whiteboard ni awak keluar dulu. Lepas tu awak masuk balik. Cuba tengok. Boleh tak tulis? Ni siapa yang tulis ni? Masya. Ni Masya tulis ni boleh? Okey, awak tulis balik. Ni cikgu delete. Ni siapa tulis? Masya. Okey. Okey, so cikgu stop dulu sharingnya ni. Okey. Okey, sekarang ni siapa boleh bagi tahu kat cikgu apa maksud tenaga yang boleh diperbarui? Ahmad Danish boleh? Sumber tenaga yang boleh dijana secara berterusan. Kejap. Apa ni? Okay, so apa tenaga yang boleh diperbarui? Sumber tenaga yang boleh dijana secara berterusan. Okay, sumber tenaga yang boleh dijana secara berterusan. Okay. Apa ni? Dan sumbernya sentiasa adalah, tidak akan habis. Okey, sekarang ni apakah sumber tenaga yang tidak boleh diperbarui? Sumber tenaga yang terhad dan tidak boleh dijana semula. Okey, sumber tenaga yang terhad dan sumbernya tidak boleh dijana semula. Semula. Okey. So, So awak faham tenaga yang boleh diperbarui dengan tenaga yang tidak boleh diperbaharui. Okey, sekarang ni cikgu nak tunjuk satu. Sekejap ya. Cikgu nak tunjuk satu. Okey. Satu ni. Okay. Tengok apa yang awak dapat. Apa yang awak dapat nampak? Air. Okay, awak nampak apa? Okay, awak nampak dekat skrin ni
satu kawasan kan. Okey. Yang ini cikgu guna nama nama program ni ialah apa ni? Nama program ni ialah Gizmos. Awak pun boleh guna eh. Ni. Nampak tak dekat sini? Gizmos Explore Learning. Awak type saja Gizmos. Okey, lepas tu cikgu pergi dekat sini apa ni, awak boleh login, sign out macam biasa, sign out, login macam biasa. Lepas tu pergi dekat Gizmos ni. Lepas tu awak klik lah yang ini. Tapi dia kena guna dalam bahasa Inggeris lah. Sebab aplikasi ni dalam bahasa Inggeris. Lepas tu awak carilah dekat library ni, energy. Awak sekarang belajar pasal tenaga kan. Carilah energy. Awak pergi dekat search. Nanti dia akan keluarlah yang berkaitan dengan energy. Okey. Kita tengok energy apa yang ada kat sini. Ni household energy usage. Okey, hari ni cikgu nak tunjuk yang inilah. Okey, energy conversion ni maksudnya apa ni? Perubahan tenaga. Itulah maksud dia dalam bahasa Melayu. Yang awak duk belajar sekarang ni lah. Okay. Perubahan tenaga. So, pergi launch Gizmo. Okay. Cikgu nak ajar awak macam mana nak guna aplikasi ni. Aplikasi ni syok. Okay. Dia ada tajuk-tajuk lain juga. Semua tajuk, kebanyakannya tajuk sains dengan matematik lah. Okay. Matematik pun ada. Okay. So, dekat sini dia ada bagi. Dia kata klik to any item to learn more about it. Okay, yang ini ialah kicik angin. Okay, kicik angin ni boleh menghasilkan tenaga apa agak-agak awak? Angin. Okay, tenaga angin. So, cikgu klik lah kat sini. Okay. Klik kat sini. Dia ada dia ada bagi tahulah cara dia berfungsi. Tapi dalam bahasa Inggeris lah. Kalau awak tak faham, awak boleh ni copy je. Awak copy. Kalau boleh copy. Kalau Google Translate kan. Kalau awak boleh copy lah. Kalau tak boleh copy, kena type lah. Okay. Copy ni masuk dalam Google Translate. Tak tahulah boleh copy ke tak. Macam tak boleh je. Tak apalah awak type kalau awak tak faham. Okay, maksud dia dekat sini kincir angin ni wind turns turbine blades. Maksudnya dalam kincir angin ni dia ada bilah ni. Okay, dalam ni ada turbine. Okay, turbine ni dia akan bersambung kepada generator. Dan dalam generator tu ada wire ataupun ada lita-lita lah yang akan menggerakkan apa ni, medan magnet. Lepas tu dia akan menghasilkan tenaga elektrik. Ni lah dia punya macam mana dia boleh berfungsi. Okay, kat sini ada bilah-bilah kincir angin tu. Lepas tu dia akan bersambung kepada generator. Dalam ni ada generator dan ada apa ni, magnet. Magnet ni boleh apa ni, magnet ni dia punya kesan aruhan magnet. Awak tak belajar lagi, dia nanti sekolah menengah nanti awak belajar. Okay, aruhan magnet ni akan menghasilkan tenaga elektrik sebenarnya. Okay, itulah cara dia macam mana angin ni boleh menghasilkan tenaga elektrik. Okay, kemudian kita ada yang ini. Yang ni hidroelektrik. Okay, yang ni apa ni? Dam. Empangan ni lah yang cikgu cerita. Apa ni, tenaga hidroelektrik yang akan menghasilkan hidroelektrik. Ni dia punya dia punya kejadian dia sebenarnya. Okey, bila air ni turun, bila air ni turun dia akan memutarkan turbin. Turbin ada dekat pintu dam ni. Dam ni maksud dia empangan. Okey, dam ni ialah empangan. Lepas tu turbin tu dia akan bersambung dengan generator. Sama je konsep dengan tenaga angin tadi. Lepas tu dalam generator tu dia ada lita. Okay, dia ada lita dan
dia bersambung dengan magnet dan akan menghasilkan tenaga. Konsep dia sama saja dengan angin tadi. Okey. Okey, yang ni pula ialah solar panel. Solar panel ni dia akan dapat tenaga matahari daripada dia akan dapat tenaga daripada cahaya matahari. Dia serap. Okey. Dia serap sunlight, remove electron from crystal of silicon. Ni apa benda ni? Yang ni tak awak tak payah tahu pun tak apa sebab yang ni awak akan belajar nanti bila sekolah menengah. Okey. The electron flow through wires as electrical current. Nah, yang pastinya masa apa ni solar panel ni dia serap tenaga serap tenaga cahaya daripada matahari dan dia akan tukarkan dalam bentuk tenaga elektrik. Okey. So dekat sini okey, yang ini dapat daripada mana? Okey, macam mana nak guna benda ni eh? Okey, kita nak tengok dia punya kaitan dia. Okey, kita yang tu information yang cikgu tekan ni. Okey, cikgu pergi dekat full screen. Okey, cikgu tekan path mode. Path mode ni daripada tenaga ni boleh tukar jadi tenaga apa? Kita nak tengok. Okey. Path mode. Select starting point or end point of the simulation. Okay, starting dia dekat sini. Okay, starting kat sini. Okay, tenaga solar ni boleh pergi dekat mana? Tenaga solar pula. Tenaga matahari ni boleh pergi dekat yang mana? Awak pilih. Awak nak pilih yang ini ke? Okay, yang ni ke? Yang ni ke? Yang ni ke? Yang ni. Okay, katakan yang ini matahari ni kat mana yang menyala? Yang ni menyala tak? Yang tak menyala? Yang ni. Tengok sini eh. Tenaga matahari ni pergi dekat tumbuhan ni pula. Okay. Tak. Dia pergi dekat water. Okay. Apa yang berlaku ni? Sekejap. Kita tengok. Kat water. Lepas tu daripada water nak pergi kat mana ni? Tengok. Okey, dia kata apa ni? Matahari memanaskan permukaan air lepas tu menyebabkan air ni tersejat. Okey, air ni tersejat akan naik ke atas akan berbentuk awan dan dia akan terkondensasi membentuk awan dan akhirnya turun hujan. Ha, yang ini ialah kitar air. Yang ini awak tak belajar lagi. Okey, ni kitar air. Kita tengok yang lain pula. Okey, cikgu reset dulu. Daripada sini pergi ke solar panel. Okey, nampak tak? Okay, dia nampak. Panel, agak-agak dia pergi ke mana? Pergi dekat ni lah. Dalam rumah ni. Lights. Okay, tengok sini. Okay, daripada daripada cahaya matahari ni pergi dekat solar panel. Lepas tu dia akan menghasilkan tenaga elektrik. Menyebabkan kita boleh masak lampu ni lah. Okay, yang ni pun boleh juga. Yang ni pun boleh juga. Okay, ni pun boleh juga sebenarnya. Tapi kena reset dululah. Okay, kita reset. Sekarang ni, apa fungsi yang ni pula? Okay, kita try. Sun, agak-agak awak, kalau pergi dekat tumbuhan ni, dia jadi apa sebenarnya? Tengok ni, ni pokok jagung. Okay, matahari ni, pokok jagung ni guna, okay? Pokok jagung ni serap tenaga matahari. Untuk proses apa? Proses fotosintesis. Proses fotosintesis.
Sintesis. Okay, tengok kat situ. Dia dah ada explain dah. Dia dah explain. Tapi dalam bahasa Inggeris lah. Okay. Tumbuhan menyerap tenaga matahari. Cahaya matahari. Sorry. Cahaya matahari. Kerana dia ada pigmen hijau. Yang ni awak dah belajar kan? Untuk sintesis. Okey, sebab dia ada pigmen hijau iaitu daun ni, warna hijau dia boleh serap tenaga apa ni, cahaya daripada matahari dan tenaga ini digunakan untuk membuat makanan. Okey, untuk menghasilkan glukosa. Okey, kita tengok pula yang ni. Yang ni apa ni? Sekejap. Reset. Okey. Oh, dia tak boleh. Dia daripada sini ke? Kesan? Tak juga. Okay. Ha, so yang ini adalah aplikasi yang awak boleh guna sebenarnya. Okay. Untuk yang mana yang warna merah-merah ni, bila awak pergi situ dia warna merah tu, maksudnya dia boleh convert lah. Dia boleh convert. Okay. Yang ini air tau. Okay. Tenaga angin. Air. Lepas tu dia boleh putarkan tubi ni patutnya. Ni. Apa lagi yang boleh ni dia convert. Sepatutnya dekat sini dia boleh apa ni? Menyalakan benda ni. Tak boleh. So yang ini simulation ni awak boleh try lah. Okay, kita tengok yang lain pula. Tengok yang lain. Okay. Tengok energi lain pula. Cikgu pilih conversion kan. Okay, kita tengok yang yang ni pula. Eh? Household. Household ni maksud dia household energy usage. Yang ni dia cerita pasal apa? pasal kegunaan tenaga barang-barang dalam rumah. Okay. Hari ni cikgu nak tunjuk dekat awak macam mana awak nak guna ni lah. Awak nak guna aplikasi ni. Aplikasi ni awak type je Gizmos Explore Learning. Ni. Aplikasi ni Gizmos Explore Learning. Tak apa cikgu, cikgu akan pastekan link ni. Cikgu akan paste link ni dekat ni. Sekejap. Copy. Cikgu akan letak dekat chat box ni. Nanti awak simpanlah dulu dia punya link ni. Okay, tak apa. Nanti cikgu akan hantar di WhatsApp. Okay. Ni. Okay, so yang ini dia buat apa ni? Okay, lampu. Ni apa? Yang ni untuk tengok berapa voltage dia. Okay. Kalau berapa jam, berapa. Berapa dia punya watt. Okay. Ni kekiraan. Lepas tu kos. Apa ni, sebulan bayar bil elektrik berapa. Okay. Yang ni bolehlah untuk awak macam nak main pun boleh ni. Okay. Seronok sebenarnya aplikasi ni. Kita tengok. Yang tu sebab tak ada kena-mengena dengan kita punya science. Potential energy. Ni. Potential energy. Kita tengok yang ni kejap. Potential energy ni apa? Potential energy ni ialah tenaga keupayaan.
Okay. Untuk tajuk energi ni tak banyak sangat lah dia bagi, dia bagi contoh. Okay. Dia nak tengok you can drag the ball, paperclip and paper to different location. When you drop an object, it will fall either to the shelf below or to the floor. The room is 6 meter tall with shelf located. Okay, dia nak tengok ni kan. Okay. Boleh drop. Dia nak tengok apa ni? Nak tengok siapa punya tenaga keupayaan yang paling banyak kot. Okay dah. Okay. Apa ni? Okay. Oh terlalu tinggi ni. Ni adalah eksperimen lain-lain ni. Okay. So yang ni tak payahlah. Yang ni cikgu saja buka je. Okay, kita kembali ke yang ni cikgu just nak tunjuk dekat awak cara nak guna aplikasi ni sebenarnya. Okay. Sebab dia ada juga untuk topik-topik lain. Topik-topik lain banyak yang membantu. Topik-topik energi tu tak banyak sangat lah. Energi ni tak banyak. Sikit je. Okay, so sebenarnya topik ni awak dah habis tau. Okay, hari ni sepatutnya boleh dah masuk awak boleh masuk topik yang baru. Kita topik kita yang baru ialah alam bahan. Okay. Tengok buku teks, muka surat 138. Okay, cikgu ada suruh awak buat solar kitchen ni minggu lepas. Tapi cikgu kata tunggu matahari terik. Okay. Bila matahari terik baru boleh buat projek ni. Sebab sekarang ni cuaca, yang cuaca sekarang ni memang tidak membantu untuk awak buat apa ni, dapur solar ni. Kalau guna hot dog, lagi cepat dia masak. Jadi awak tunggu projek ni tak apa. Projek ni awak tunggu nanti bila dah betul-betul cuaca panas awak buat. Okay. Guna telur atau hot dog ke cikgu? Saya dah terlupa. Apa dia boleh letak hot dog kalau nak ganti dengan telur. Tapi bolehlah buat telur ni juga. Ni dia buat macam mangkuk tau. Mangkuk daripada aluminium foil tu juga. Dia buatlah macam mangkuk sikit. Lepas tu dia bubuhkan telur. Saya tak ada hot dog. Saya cuma ada telur. So saya guna hot dog sajalah. Tapi kena waktu yang panas, terik, kena letak, kena jemur tengah panas. Okay. Kalau tak panas, cuaca macam sekarang ni tak boleh. Dia kena betul-betul panas. So sekarang ni musim hujan. Okay. So kita tengok balik yang ini. Tengok balik. Kita buat ulang kaji. Okay. Tenaga ialah apa? Tenaga ialah apa? Uji minda. Cepat. Tenaga ialah apa? Siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Lekas. Dah, tak ada siapa nak jawab pula. Saya nak jawab. Okey, cepat. Tenaga ialah apa? Keupayaan untuk melakukan kerja. Okey, keupayaan untuk melakukan kerja. Sekejap, cikgu dulu. Laptop cikgu ni lambat lah. Tengok tu, dia duduk pusing lagi. Cikgu kena beli laptop lain lah ni. Kan? Itulah sebab banyak sangat guna ni. Banyak sangat guna online kan. Kena beli lain lah ni. Okay, tenaga ialah keupayaan untuk melakukan kerja.
Okey, soalan yang nombor dua tu. Awak tengok. Okey, cikgu tak nak buang-buang masa. Kita teruskan soalan yang nombor dua. Nyatakan perubahan bentuk tenaga yang terlibat bagi situasi di bawah. Okey, yang A tu apa? Yang A ni. Tenaga apa? Daripada tenaga apa kepada tenaga apa? Okey. Tenaga kinetik. Mula-mula sekali tenaga kinetik ke? Itu spring tu. Spring tu kalau awak tengok kat situ dia diregang, lepas tu dia lepas. Tenaga keupayaan. Okey, tenaga keupayaan kepada tenaga apa tu? Tenaga kinetik. Okey, tenaga keupayaan. Siapa yang jawab? Zaharan. Ha? Futera. Okey, Futera, bagus. Tenaga keupayaan kepada tenaga kinetik. Okey, Fatin pun jawab betul. Ha, boleh je jawab dekat chat. Okey, Fatin. Ha, betul lah jawapan awak tu. Okey. Tenaga keupayaan kepada tenaga kinetik. Okey. Ish, cikgu apa ni? Tak muat pula dia punya ni. Okey, cikgu nak tulis kat sini. Okey. Okey, tenaga keupayaan kepada tenaga kinetik. Okey, tenaga kinetik. Okey, yang ni ialah keupayaan untuk melakukan kerja. Cikgu salah sikit. Okey. So yang kedua ni pula. Okey, yang ni apa? Tenaga apa kepada tenaga apa? Yang B tu. Kimia kepada tenaga cahaya. Okey, siapa yang jawab? Masya. Okey, bagus. Tenaga kimia kepada tenaga cahaya. Betul lah tu. Okey. Tenaga kimia kepada tenaga, takkan tenaga cahaya je, ada lagi tak? Masya. Tenaga haba. Okey, tenaga cahaya dulu. Dia keluarkan cahaya tenaga dan haba. Tenaga haba. Tambah tenaga haba. Yang ni yang B. Nanti kan ada orang tak tahu pula. Yang ni bukan C ke apa eh. Yang ni untuk B. Ish. Okay. Tenaga kimia kepada tenaga cahaya dan haba. Okey. So yang C pula. Yang C ni? Tenaga elektrik kepada tenaga bunyi. Apa jawab? Yang lain tak jawab pun. Tenaga apa? Tenaga elektrik kepada tenaga bunyi. Haba. Lepas tu? Haba. Bunyi. Bunyi tu tambah ke dia berubah? Tambah tenaga haba tambah bunyi ke tenaga haba berubah kepada tenaga bunyi? Berubah. Berubah, jangan tersilap. Tenaga berubah. Haba
Lepas tu dia barulah dia dia berubah lagi kepada tenaga bunyi. Okey. Ada apa okay. Kepada tenaga bunyi. Kena buat anak panah tau. Okey. Okay. Kita tak buat anak panah. Tenaga bunyi. Bukan tambah. Okey, sekarang yang D pula. Ah, cikgu tulis je kat sini. Tenang. Okey, D tu tenaga apa? Tenaga apa? Tenaga elektrik. Tenaga elektrik kepada tenaga haba. Tenaga haba. Tenaga haba. Haba? Tenaga haba. Tenaga haba. Tenaga elektrik. Tenaga haba? Siapa kata haba tadi? Tenaga kinetik lah. Lepas tu dia ada juga keluar bunyi kan? Kan? Kadang-kadang kipas tu dia keluar bunyi kan? Ha, dia berubah lagi kepada tenaga bunyi. Okey, tenaga apa? Tenaga apa pula? Tenaga kinetik. Tenaga elektrik kepada tenaga kinetik. Haba ni untuk panas je. Okey? Ah, lama-lama dia panas lah juga. Tapi dia mesti tenaga kinetik dulu. Okay. Tenaga bunyi. Dia tak adalah terus apa ni? Terus panas kipas ni kalau kita pasang. Dia lambat kan nak panas. Tenaga bunyi tu daripada tenaga bunyi barulah pergi barulah dia berubah kepada tenaga haba sebab dia panas. Tapi biasanya yang itu kita tak tak letak lah. Kita letak yang ini je. Tenaga elektrik kepada tenaga kinetik kepada tenaga bunyi. Okey, tengok yang ni pula. Ha, apa benda yang nak dikelaskan ni? Sumber tenaga, lepas tu ada dua pula. Agak-agak awak nak kelaskan kepada apa? Nak kelaskan apa kat sini? Ha, pengelasan apa? Pengelasan? Haa, nak buat pengelasan diperbaharui tidak tidak boleh diperbaharui. Okey, siapa tu Zahran tu? Awak yang jawab kan? Siapa? Ya, saya. Saya tu siapa? Putera. Okey, Putera. Bagi tahu nama sebab awak dah lah pakai nama orang lain, kan? Okey, mana cikgu nak tahu? Okey, so kat sini kita boleh kelaskan dia kepada tenaga boleh dibaharui. Tenaga yang boleh diperbaharui dengan tenaga tenaga yang tidak boleh diperbaharui. Okey, sekarang ni apa dia punya tenaga yang boleh diperbaharui? Tadi cikgu dah tanya. Sumber tenaga yang boleh dijana secara berterusan. Bukan. Yang ini awak kena tulis contoh-contoh sumber tenaga. Bukan maksud dia. Seorang ombak lagi. Matahari. Okey, matahari lagi. Air. Angin. Okey, angin. Bayo jisim. Okey, bayo jisim. Bayo jisim. Okey, cukup dah. 1, 2, 3, 4, 5 sahaja nak. Ada lagi tak? Ada lagi tak? Cuba awak tengok. Ada lagi tak agak-agak? Kawan-kawan yang lain? Okey, sekarang tenaga yang tidak boleh diperbarui. Arang batu, gas asli, petroleum. Arang batu,
fosil. Okey, alam batu, gas asli. Yang bagus. Petroleum. Eh, ada lagi lah. Ada lagi lah. Satu lagi apa dia? Nuklear. Haa, nuklear. Tenaga nuklear. Okey. Uranium. Haa, tenaga nuklear. Lagi satu yang awak tak sebut. Okay, so gas asli. Gas asli tu ialah, gas asli tu termasuklah bahan api fosil sebenarnya. So dekat sini kita cuma letak dua saja bahan api fosil. Bahan gas asli, petroleum, arah batu tu termasuklah bahan api fosil. Benda yang sama. Dengan tenaga uranium. Okey, uranium tu ialah bahan. Bahan yang digunakan untuk buat bahan nuklear. Okey. So dekat sini dah settle. Gambar di bawah menunjukkan perubahan bentuk tenaga bagi penggunaan telefon bimbit. Apakah yang berlaku kepada tenaga elektrik ketika bateri telefon bimbit dicas? Apa yang berlaku? Masa telefon bimbit dicas, apakah tenaga, perubahan tenaga yang berlaku sebenarnya? Tenaga. Mula-mula tenaga apa? Kimia pada tenaga elektrik. Kimia tenaga kinetik. Okey. Kimia ni dapat daripada mana? Cikgu tanya. Dan kimia ni dapat daripada mana? Daripada. Mana dapat tenaga kimia tu? Bahan telefon. Bahan dari telefon. Daripada elektrik. Daripada apa? Elektrik. Ya ke? Tenaga kimia ni dapat daripada mana dan telefon? Cuba fikir. Dalam telefon, kalau mula apa ni, okey, memanglah kita cas elektrik kan? Litar elektrik. Okey, sebelum tenaga kimia ni, sebab kita cas telefon, jadi kita kena, sekejap. Yang ni tersilap lah ni. Dia bukan mula-mula tenaga kimia. Okey. Yang ni kena padam. Okey, Adriana nak jawab. Apa dia, Adriana? Adriana nak jawab ke? Jawablah. Ada litar elektrik. Okey. Okey, bila dicas, dia akan dapat tenaga daripada elektrik dulu. Okey, bila dicas. Okey. Mula-mula sekali kita akan dapat tenaga elektrik dulu sebab dia dicas. Sekejap, cikgu nak padam ni. Okay, bagi cikgu padam dulu . Padam dulu. Ish. Patutlah tak boleh nak padam sebab okey. Okey. So mula-mula sekali kita dapat daripada tenaga elektrik. Okey. Tenaga elektrik sebab telefon tu dicas. Kan? Lepas tu dia berubah kepada tenaga apa? Daripada tenaga elektrik, kan? Tenaga elektrik. Ya ke? Tenaga elektrik, kita cas telefon tu. Masa cas tu dia dapat tenaga elektrik. Lepas tu tenaga elektrik tu dia masuk ke mana? Dia akan jadi tenaga apa? Dia masuk dalam bateri. Bila dalam bateri, tenaga apa? Cikgu dah bagi clue tu. Tenaga kimia.
Okey, ya. Bagus. Tenaga kimia. Siapa jawab tu? Tenaga kimia? Putera. Ha? Putera. Putera juga. Okey, lepas tu daripada tenaga kimia ni dia bertukar kepada tenaga apa? Bunyi. Ya ke? Sebelum tenaga kimia, cuba awak tengok dalam dalam handphone tu ada apa? Tenaga cahaya. Kan cikgu dah kata ada lita kan? Okey. Tenaga elektrik daripada pelak dia akan masuk dalam bateri, dia simpan tenaga dalam tu sebagai tenaga kimia. Kemudian tenaga kimia ni akan berubah kepada tenaga elektrik balik sebab dekat dalam handphone dia ada lita. Kalau awak tengok dekat dalam handphone ada lita. Perasan tak? Ada lita. Kan? Ada wire. Bukan wire lah. Maksudnya ada lita lah. Lita. Jadi sebab itulah tenaga elektrik ni simpan dalam tenaga kimia dalam bateri. Kemudian dalam bateri ni bila kita nak guna dia akan tukar balik kepada tenaga elektrik sebab dalam handphone ni ada lita elektrik. Semua apa alatan yang ada lita dikira akan bertukar kepada tenaga elektrik juga. Lepas tu daripada tenaga elektrik ni dia akan barulah dia bertukar kepada tenaga apa? Tenaga yang awak cakap tadi tu. Cahaya nama ni. Tenaga cahaya dulu. Dan tenaga bunyi. Okey. Tenaga cahaya dan tenaga bunyi. Dia bertukar ke dia dapat sama-sama? Handphone tu. Sama. Dapat sama-sama tenaga cahaya dan bunyi sekaligus. Dia sama macam television lah. Kan? Macam television juga. Okey, dia dapat tenaga cahaya sekali tenaga bunyi. Bunyi. Okey. Tu dah dia punya tu sebenarnya. Okey. Tenaga cahaya dan tambah. Tenaga bunyi. Okey, cikgu tulis kat situ je. Mengapa bateri telefon bimbit perlu dicas semula? Kenapa? Kenapa bateri telefon bimbit kena cas? Untuk mendapatkan tenaga lah. Untuk mendapatkan tenaga lah. Untuk mendapatkan tenaga elektrik. Apakah yang dapat kamu rumuskan tentang tenaga dalam situasi di atas? Mengapa bateri telefon perlu dicas untuk mendapatkan tenaga supaya telefon boleh digunakan? Itulah jawapannya. Untuk yang B. Kemudian C, apakah yang dapat kamu rumuskan tentang tenaga dalam situasi di atas? Apa dia rumusan? Tenaga daripada sini kan? Daripada ni, tenaga ni boleh berubah. Okey, apa maksud dia? Apa maksud dia? Apa kesimpulan yang boleh dibuat? Tenaga boleh apa? Tenaga boleh berubah mengikut keadaan. Tenaga boleh berubah dari satu bentuk kepada bentuk yang lain. Itulah dia punya kesimpulan. Tenaga boleh berubah bentuk dari daripada satu bentuk. Okey, tenaga boleh berubah. Tak sedap pula ayat ni. Okey, tenaga boleh berubah daripada satu bentuk kepada bentuk yang lain. Ni dah dia punya kesimpulan. Okey, cikgu nak tanya, tenaga ni boleh dimusnahkan tak? Boleh tak kita musnahkan tenaga ni? Contoh dia tenaga kimia kita nak musnahkan.
Tak boleh. Tak boleh. Tenaga ni dia memang tak boleh dimusnahkan. Katakan boleh. Awak nak hapuskan tenaga kimia kan. Awak nak hapuskan tenaga kimia. Awak ketuk-ketuk lah bateri tu kan. Tapi sebenarnya tenaga kimia tu telah berubah kepada tenaga bunyi. Ha, itulah contoh dia. Dia memang tak boleh dimusnahkan. Dia akan berubah saja. Dia akan bertukar-tukar. Okay. Ha, memang tak boleh nak dimusnahkan. Okay, tengok sini. Kita banyak menggunakan sumber tenaga tidak boleh diperbarui seperti petroleum dan gas asli. Sedangkan sumber tenaga tersebut semakin berkurang. Sebab petroleum dengan gas asli ialah tidak boleh diperbarui. Maksudnya tidak boleh dijana semula. Sumbernya akan habis. Okey, berdasarkan penyataan di atas, huraikan cara menggunakan sumber tenaga tersebut dengan berhemat. Okey, macam petroleum ni. Macam mana kita nak gunakan sumber tenaga tu dengan cara berhemat? Berhemat ni maksudnya dengan tenaga dengan cara yang ni lah. Cara yang bagus lah. Okey. Macam mana? Kalau kita nak jimatkan petroleum. Elakkan pembaziran. Yelah, macam mana kita nak kurangkan pembaziran tu? Macam mana kita, cara kita nak gunakan sumber tenaga ni dengan cara berhemat? Maksudnya dengan cara yang sangat bagus lah. Okay. Contohnya kita guna petroleum dengan gas asli. Gas asli tu yang gas memasak tu. Yang awak guna untuk memasak tu ialah gas asli. Petroleum ni yang kita isi minyak tu lah. Macam mana kita nak kurangkan? Apakah cara yang terbaik? Bekas, siapa yang tak pernah jawab lagi ni? Adriana. Siapa lagi ni? Syahira. Khairina. Putra dengan tu dah banyak cakap. Putra Sasabila dengan Masya dah ni dah. Fatin Amani dia bagi tahu dekat Adriana, dia bagi tahu dekat chat. Okey, Khairina ni. Khairina dengan Syahira. Cepatlah bagi tahu kat cikgu. Apakah cara yang paling bagus sekali berhemat? Kita buat apa? Kalau kita nak jimatkan penggunaan petroleum, kita buat apa? Ish, awak ni. Kita berkongsi kereta lah. Pergi mana-mana kita berkongsi kereta. Okey, berkongsi kereta. Lagi apa? Apa lagi yang kita boleh buat? Cuba fikir. Berkongsi televisyen. Berkongsi televisyen. Berkongsi televisyen memanglah. Mana ada orang beli televisyen seorang satu kat rumah. Kan? Okey, jadi apa lagi yang kita boleh buat ialah berkongsi kereta. Kalau dekat rumah, kita tutup lampu, tutup apa ni? Pelak-pelak ketika tidak digunakan. Okey. Apa lagi yang kita boleh buat? Tak agak wak. Okey, kalau macam waktu musim sejuk waktu sekarang ni kan. So tak payahlah pasang kipas dah kan. Ajuk ikan. Kita buka je lah tingkap. Kan. Melainkan kalau waktu panas. Okey. Lagi apa? Tu ialah cara penggunaan tenaga secara berhemat. Okay, so minggu ni cikgu tak masuk lagi lah tajuk yang baru. Minggu depan kita akan masuk tajuk yang baru dan cikgu nak minta awak tolong sediakan bahan-bahan lah macam muka surat 146.
Oh, tengok muka surat 146. Okey. Awak sediakan bahan-bahan tu. Sediakan bahan-bahan tu masa kelas minggu depan. Di muka surat 146. Okey. Dan juga muka surat 145 awak sediakan bahan-bahan tu. Apa yang ada lah. Yang tak ada tu tak apa. Apa yang ada di rumah. Yang tidak ada di rumah tak mengapa. Okey. Tapi boleh juga tak guna tu pinggan besi untuk nak masak. Yang mana? Ni sekejap saya nak tunjuk. Yang mana? Solar tu. Dapur solar tu. Sekejap. Tak, awak nak buat apa ni yang pinggan besi tu? Tu yang buat macam masak yang tu. Oh, buat dapur solar. Dapur solar guna aluminium foil lah. Buat apa guna pinggan tu? Boleh tak guna yang ni? Pinggan besi ni macam tak. Pinggan mangkuk. Macam besi. Ha, janji benda tu dia boleh serap cahaya matahari bagi panas. Okay. Tapi lagi cuaca lain ni memang awak tak boleh nak buat lagi lah projek tu. Kita hold dulu. Kita tunggu cuaca yang tak ada hujan. Ha. Kalau minggu tu tak hujan, biasanya dia akan panas. Ha, boleh lah buat. Okay. Ha. Dia kena betul-betul panas. Kalau tak panas, tak boleh. So untuk minggu depan, kita punya kelas dah habis lah ni. So untuk minggu depan, awak sediakan bahan-bahan yang awak ada saja. Okey, okay. Surat 145 dengan 146 awak sediakan. Okey, bekal plastik tu boleh gantikan dengan besen. Okey, besen jadi awak sediakan apa ni, pembalik plastik. Ada apa lagi, belon, batang aiskrim, straw, kain kapas, tali kulit, gelas kaca, pensel. Jam randik tu tak payah. Jam randik tu awak guna jam awak je. Okay. Jam dekat handphone pun boleh. Pembaris plastik. Bekal plastik tu guna besen pun tak apa. Okay. Lepas tu yang aktiviti satu, muka surat 145. Dia guna straw, belon, tisu dapur, batu, kain kapal, plastik, tali kulit, polistirena, sisip kaca. Sisip kaca tak ada ataupun tak apa. Yang tu ada dekat makmal. Yang lain-lain tu rasanya boleh kot. Yang mana yang awak ada lah. Okay. So minggu depan awak siapkan bahan-bahan ni. Muka surat 145 dengan 146. Dan kita akan buat aktiviti ni semasa kelas. Okay? Untuk minggu depan. So untuk hari ni kira dah settle lah ni. Okay, kita dah habis dah tajuk ni. Dan cikgu akan bagi latihan Cikgu akan bagi latihan di Padlet. Minggu lepas saja cikgu tak bagi sebab cikgu nak awak fokus untuk pertandingan. Okay? Cikgu saja nak fokus untuk pertandingan.